Hai, Hai. Assalamualaikum. Omar, jangan Omar. Ya, hari ini nak share tentang apa lagi? You Shakely lah kan? Okay, hari ini dah dekat bulan 3. Dekat sebulan lebih juga guna You Shakely. Kulit rasa sihat sangat. Best tau guna You Shakely. Okay, hari ini baru release apa? Stok yang baru. Selepas sold out hari tu dalam masa 3 hari. Jadi kepada sesiapa yang nak beli You Shakely tu, bagus cepat-cepatlah anda beli dekat online, ataupun anda boleh contact saya juga, sebab memang tak rugilah untuk dapatkan set You Shakely tu. Kulit sihat, tak perlu nak make up tebal-tebal, sebab make up tu cuma nak tutup celah je pun kan. Tapi bila make up tu dah tak ada, still lagi kulit muka kita tak sihat. Produk Youth ni 100% organik, memang diakui oleh pakar kulit, pakar mata, memang terbaik lah. Okay, terbaik dari Lada. Okay, bye bye.